Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Salam sejahtera Malaysia. Berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com bertajuk Polis akan deda nama dan gambar baki 61 tahanan Rohingya yang masih lolos. Berita penuh polis akan mengeluarkan nama dan gambar baki 61 tahanan etnik Rohingya yang masih lulus selepas melarikan diri daripada depot tahanan Immigration Sungai Bakap dekat Bandar Baru pada 20 April yang lepas. Ketua Polis Kedah CP1 Hasan Wan Ahmad berkata, pihaknya sedang menyiapkan nama dan gambar kesemua baki tahanan itu sebelum mengedar dan mengeluarkannya menerusi media masa dalam masa terdekat. Identiti mereka ini akan dikeluarkan supaya apabila ada tangkapan, boleh tahu mereka ini pernah lari dari depot immigration berkenaan. Kalau tidak keluarkan identiti mereka, mungkin penguat kuasa yang lain tidak tahu. Sebab nama mungkin mereka boleh tukar-tukar. Tetapi apabila ada gambar, ada tangkapan di Kuala Lumpur, Selangor atau negeri lain, kita boleh tahu mereka adalah tahanan yang dicari. Katanya ketika ditanya mengenai perkembangan kes tahanan rohingya yang melarikan diri itu. Terdahulu Wan Hasan mengadakan lawatan kerja ke markas teknikal Martak Pasukan Gerakan Am PGA Bukit Kayu Hitam bagi menyampaikan sumbangan raya kepada petugas PGA yang bertugas di sempadan. Sebelum ini, media melaporkan sebagian besar tahanan etnik Rohingya yang lulus dipercayai mahir mengenai keadaan negara. Sebanyak 50 daripada 61 tahanan itu didapati berada di negara ini antara 2 hingga 3 tahun sehingga membolehkan mereka dipercayai mengetahui cara untuk mengelak diri daripada dikesan dan ditahan semula. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cinta Malaysia ku kita jaga kita. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi, bye-bye. Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Salam sejahtera Malaysia. Berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com bertajuk Imbasan Mai Sejahtera dan Pelitup Muka Tidak Lagi Diwajibkan. 27 April 2022. Berita penuh imbatan kod untuk QR My Sejahtera tidak lagi diwajibkan apabila memasuki premis atau tempat-tempat awam bermula 1 Mei ini. Demikian kata Menteri Kesihatan iaitu Khairi Jamaluddin. Walau bagaimanapun menggesa orang ramai supaya mengaktifkan fungsi MySJ Trace untuk tujuan pengesanan kontak. Pada sidang akhbarnya di Putrajaya, dia juga berkata pemakaian pelitup muka tidak diwajibkan di luar bangunan atau outdoor. Katanya ini mengambil kira risiko penularan jangkitan yang rendah dalam keadaan di mana ventilisasinya adalah baik. Walau bagaimanapun, KKM menggalakkan agar pemakaian pelitup muka di luar bangunan terus diamalkan, terutamanya apabila berada di kawasan orang yang ramai dan sesak seperti Bazar Ramadan, Pasar Malam dan Stadium katanya. Menurut Khairi Jamaluddin, pemakaian pelitup muka juga digalakkan kepada individu yang bergejala seperti demam, batuk dan sesuma serta individu yang berisiko tinggi. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, denyut nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi pada berita akan datang. Bye-bye. Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk Salam sejahtera Malaysia, berita terkini daripada sinarharian.com.my. Bertarik 4 Mei 2022. Bertajuk Desak Bubar Parlimen Awal Akibatkan Negara Kucar Kacir. Berita penuh. Ahli Parlimen daripada Padang Rengas iaitu Datuk Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz menegaskan UMNO perlu berhenti mendesak agar Parlimen dibubarkan dalam masa yang terdekat. Memetik laporan Awani pada Rabu, beliau berkata, rakyat akan menghukum parti yang mengkucar-kacirkan kestabilan yang sedang dinikmati sekiranya AMNO mahu parlimen dibubarkan ketika ini. Menurutnya lagi, yang di Pertuan Agung Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Bilasha turut bertitah bahawa Seri Paduka Baginda menginginkan sebuah kerajaan yang stabil. Katanya, jangan setakat bila untung, kita sebut tita raja. Tetapi bila tidak menguntungkan, kita akan buat berlupa, tidak boleh, katanya. Tambahnya lagi, jadi kita kena ingat. Apapun tita daripada yang di-Pertuan Agung itu memang ada. Mahukan kerajaan yang stabil, mahu negara stabil. Kalau kita langgar titah ini, maka betullah anggapan orang kita nak mengkucar kacirkan keadaan yang sedang stabil sekarang. Kenapa perlu kucar kacir di waktu aman dan stabil? Sekarang tidak ada apa-apa masalah, katanya lagi. Tambahnya, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mentadbir negara dengan baik. Tidak ada masalah. Saya lihat alasan yang diberikan itu spekulasi sahaja ataupun diadadakan sahaja, katanya. Selepas memperoleh kewenangan selesa dalam pilihan raya negeri PRN Melaka dan Johor, terdapat pemimpin daripada AMNO yang mendesak agar parlimen dibubarkan bagi membolehkan pilihan raya umum ke-15 PRU-15 diadakan dengan segera. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, kita jumpa lagi dan nyut-nyut bergema di channel ini. Bye-bye. Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video. Salam sejahtera Malaysia, berita terkini dipetik daripada perainsight.com bertajuk Pemilihan PKR, Rafizi pula buka pekung Saifudin. Berita penuh Calon Timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli hari ini berkata beliau berkorban demi membantu Saifuddin Nasution Ismail ketika hilang kerja selepas tewas pada pilihan raya umum 2013. Pada pilihan raya berkenaan Saifuddin mengalami kekalahan menentang calon AMNO di Kulim Bandar Baru. Beliau bagaimanapun menang di kawasan sama pada 2018. Rafizi yang juga naib presiden PKR beliau berkata beliau memujuk Saifuddin kembali aktif dalam politik. Susulan kekalahannya dalam pilihan raya 2013 selain memberi laluan kepadanya menjadi setiausaha agung parti, jawatan yang kekal di sandang Saifuddin sehingga kini. Kenyataan merujuk Saifuddin berkenaan timbul susulan komen pencabarnya bagi jawatan timbalan presiden itu baru-baru ini yang mengulas ketiadaan Rafizi selama dua tahun daripada politik yang mana mencetuskan kritikan terhadap Rafizi menghilangkan diri ketika parti memelukannya. Rafizi menggesa Saifuddin tidak mengambil tindakan ingin memalukan orang lain dengan mengeluarkan kenyataan berbentuk peribadi. Katanya, beliau memainkan peranan penting kepada Saifuddin menyokongnya diberikan jawatan di Pulau Pinang selepas Saifuddin meninggalkan negara untuk bekerja di Indonesia. Rafizi berkata beliau mengemukakan kertas kerja kepada kerajaan Pulau Pinang melantik Saifuddin sebagai penasihat strategik kepada Ketua Menteri pada ketika itu Lim Guan Eng pada 2017. Katanya Kerajaan Pulau Pinang terima kasih. Maafkan saya. Katanya Kerajaan Pulau Pinang terima kertas saya dan Saifuddin dapat jawatan itu. Katanya lagi saya juga meletakkan jawatan sebagai setiausaha agung pada 2016 untuk diserahkan kepada Saifuddin sebab saya fikir ketika itu jadi naib presiden sudah cukup kata Rafizi ketika itu Rafizi sebagai naib presiden jawatan dipilih dan pada masa sama sebagai setiausaha agung parti Rafizi berkata beliau juga menjelajah ke seluruh negara berkempen untuk Pakatan Harapan PH walaupun dirinya tidak dibenarkan bertanding pada pilihan raya umum 2018 susulan kes mahkamah. Jadi mengapa jadikan saya sasaran kegagalan anda? katanya. Beliau bagaimanapun tidak tersinggung dengan kenyataan yang dibuat Saifuddin yang dianggap sebagai rakan baik. Namun sekadar menjawab soalan yang dikemukakan ahli di Purmatang Pau. Rafizi berucap di hadapan kira-kira 200 ahli di Bayan Baru hari ini dalam kempennya bagi jawatan Timbalan Presiden. Pemilihan parti akan berlangsung bermula 13 hingga 18 Mei. Secara berasingan, Rafizi berkata, beliau tidak aktif berpolitik memandangkan Perdana Menteri ketika itu. Mahathir Mohamad tidak menyukainya dan beliau tidak mahu menjejaskan peralihan kuasa antara Mahathir kepada pemimpin PKR Anwar Ibrahim katanya saya tidak bodoh saya boleh lihat tanda pimpinan ketika itu saya bercuti daripada tugas parti saya tidak mahu batu penghalang antara kerajaan dan Tun M katanya Rafizi berkata beliau akan terus berkhidmat kepada parti sekalipun gagal menang dalam pemilihan parti katanya beliau juga akan terus melakukan yang terbaik sekiranya beliau sekali lagi dipilih sebagai ahli parlimen di Pandan Selangor kerusi di mana disandangnya selama sepenggal bermula 2013 hingga 2018 Ketiga ini kerusi berkenaan di sandang bekas Presiden PKR, Dato' Wan Azizah Wan Ismail. Sekian berita. Salam sejahtera Malaysia. Kita jumpa lagi. Bye-bye.